Por allá. Tembak apa? Tembak. Ha, ada dua tembak. Tembak burung pun boleh ke? Okey, pakai topi. Apa ni lah? Pakai topi dia elok lah. Nampak tu apa? Roket. Ha, roket. Takkanlah gula-gula pula. Apa perasaan anda hari ni tak pergi sekolah? Best. Best? Tak pergi sekolah best? Hello. Sebab apa tak pergi sekolah? Chicken pop. Bukan chicken pop, eh? Chicken pop.